Okay, Amin akan ajar korang guna GoPro dan juga apa accessory yang Amin bagi masa korang sewa kat Amin lah. Ni package yang ni standard package punya lah. Kalau ada accessory tambahan baru kau nak masuk, baru bagi tahu Amin siap-siap lah. Okay, ni first kau akan dapat bag macam ni sebab kau akan nak masukkan barang-barang ni dalam bag ni lah. Okay, kadang ada customer dapat warna putih, warna hitam, warna biru. Okay, dalam bag tu akan ada power bank yang siap akan di charge 100%. Kadang-kadang Amin sendiri tak sempat dah charge kerana busy sikit. Ini 100% selalunya charge. Dan juga floating, pakai ni senang je. Letak GoPro kat sini, ketatkan. Tapi yang tak best dia, dia akan terap. Dia yang tak best dia, dia macam selfie tak best lah. Dia pendek saja. Okay, pakai dia kalau dalam air dia akan terapung lah. Okay, selamat juga lah. Tapi kalau ombak kuat, kadang bahaya juga. Okay, 3-way monopod. Ni pakai dia senang je, boleh lipat ni. Okay, ikut korang suka macam mana nak guna. Okay, ini kalau stuck korang boleh tekan button ni and then tutup. Okay, and then juga ada mini tripod. Korang boleh jadikan dia sebagai mini tripod. Letak macam ni lah. Letak GoPro dekat sini. Okay, okay. Dan monopod safety stick. Yang ni panjang. Yang ni Amin suka guna kalau travel. Amin kadang tak bawa pun dua ni. Pakai yang ni je cukup selalunya. Okay, yang ni buka dia, nak pakai dia, pusing dulu, lepas tu baru dia tarik. Okay, tengok berapa panjang dia. Jadi nak pakai dia best sikit lah. Dia panjang, nak selfie puas hati. Kalau rasa macam panjang sangat, nak pendekkan sikit, just boleh adjust je macam tu. Okay, kalau rasa macam nak adjust lagi macam ni, pusing lagi. Okay, ini tak GoPro dekat sini lah. Okay, okay, cara dia, ya, ini satu lagi bag. Okay, jadi kat sini ni GoPro 7, yang lain-lain barang ni. Okay, bila pakai dia, pakai dia senang je. Kat sini masukkan macam ni. Okay, make sure lubang dia dah sama. Ambil skru ni, lepas tu ketatkan dia. Okay, tapi kali ini, yang ini Amin nak beritahu sikit lah. Yang ini kadang-kadang jangan terlampau ketat lah. Okay, jangan terlampau longgar dan juga jangan terlampau ketat. Nak senang macam ni, ketatkan dia sikit dulu. Okay, try. Kalau dia bergoyang tu, masuk jatuh, tak ketat lagi, ketatkan sikit lagi. And then macam ni. Okay, ini dah kira okey lah ni. Dia tak jatuh tapi dia senang pusing. Ada setengah customer dia pergi ketatkan bahagian ni, terlampau ketat, lagi patah dia punya frame yang hitam ni. Okay, dah problem. Sebab yang ni frame hitam ni agak mahal lah bagi Amin lah. Sebab dia 100 lebih juga yang hitam ni, frame ni. Okay, okay, yang ini kat dalam bag ni ada GoPro 7 Black. Dalam GoPro ni ada 64GB. Amin akan bagi SD card, waterproof casing, 3 bateri. Selalunya Amin bagi akan 2 bagi 2 bateri original, 1 terpati, triple charger slot dan juga barang-barang lain dalam ni. Kabel-kabel USB. Lepas tu ada card reader. Masukkan micro SD card dalam GoPro ni, keluarkan, masuk dalam ni and then transfer ke laptop boleh ataupun pakai kabel saja. Lepas tu aksesori screw. Okay, screw untuk spare part lah, untuk monopod. Dan juga yang ni, okay, ni untuk mounting punya ni lah. Boleh pakai, selalunya orang pakai dekat dashcam kereta ke, dashcam kereta pula, dashboard kereta ataupun dekat tank motor. Okay, buka stiker merah ni pakai. Tapi sekali pakai terus buang, memang dia tak boleh pakai dah. Sekali je pakai, kalau tak pakai simpan saja. Okay, kabel ni ada dua. Satu yang originalnya kabel. Okay, satu lagi yang biasa punya kabel. Okay, yang original ada, yang kabel ni ada tulis tulisan original lah GoPro. Okay, kat sini pun dari dua slot, satu original yang type C, satu lagi yang biasa punya slot. Okay, kalau boleh jangan pakai langsung lah yang biasa ni, kita pakai yang original punya kabel ni sebab dia lagi laju cas. Okay, semua Amin saja bekalkan satu lagi untuk apa-apa hal. Boleh tak ada akan kabut nak cari kabel kan. Kalau ada customer pakai Android punya telefon tak ada masalah. Kalau yang pakai iPhone, memang susah pula. Sebab tu Amin kebekalkan dua kabel.
Okey. Okey, penggunaan bateri. Okey, satu bateri boleh tahan dalam 2 ke 3 jam kalau on off. Kalau start stop mungkin lama lagi lah pakai dia. Bateri ni. Okey, nak charge balik pun sama dalam 2 ke 3 jam je. Kalau boleh recommend jangan time tidur charge. Maksudnya kalau tidur pukul 10 malam, pukul 6 pagi, 8 pagi bangun, takut dia overheat pula ni. Okey, nanti kembung dah rosak bateri. Kalau boleh dia dah hijau je ni, merah belum penuh, hijau je terus tutup lah kalau boleh. Okey, 2-3 jam je charge. Alright, yang ni GoPro 7. Okey, buka dia ni, pakai jari support sikit, tolak. Okey, tu keluarkan. Alright. Okey, nak pakai waterproof ni senang dia, pakai dia. Keluarkan ni. Kalau ada aktiviti snorkeling ke ataupun diving, better pakai. So dalam ni tutup. Senang je pakai dia . Okey, tapi yang tak best ni pakai waterproof casing ni, dia akan hasilkan fogging kat sini ataupun wap lah dekat dalam tepi lens ni. Jadi gambar tak apa cantik lah kalau nak tangkap gambar ataupun video. Tu ada setengah customer dia tak suka pakai waterproof ni. Dia suka pakai kosong saja. Sebab GoPro 7 ni pun sebenarnya dah waterproof. GoPro 5, 6 dan juga 7 dah waterproof sebenarnya. Tapi banyakkan GoPro leaking lah, banyak case berlaku leaking. Jadi kalau nak elakkan dia punya fogging tu, duop tu, ni Amin bagi tahu lah, tip dia sikit. Ambil tisu. Okey, koyakkan sikit tisu. Macam inilah contohnya. Okey, lepas tu letak GoPro kat sini kan. Kalau ada ruang-ruang ni kosong ni, ruang-ruang kosong ni, masukkan lah. Ambil lagi tisu. Okey. Terletak sikit lagi dalam. Ni Amin buat lebih kurang lah. Okey, tolak-tolak ke dalam sikit. Ini ada ruang lagi, letak nanti. Okey, tutup. Okey. Kunci dia, tisu ni dia akan absorb lah wap ni daripada absorb wap tu lah daripada ni lah, menghasilkan fogging ni. Jadi dia membantu jugalah sebenarnya yang ni. Ada setengah customer pun dah bagi feedback, ada setengahnya ada beza, ada setengahnya kata tak ada beza sangat lah. Amy sendiri pun tak faham, mungkin sebab waktu suhu rasanya. Okay. Sekarang ni GoPro Amin semua kebanyakan Amin daripada GoPro 5, 6, 7 semua Amin letak black tape kalau perasan kat sini. Okey, dekat button on off dan juga button start stop ni, Amin letak black tape. Okey, ni Amin bagi tahu tip sekali lah kalau kau nak sewa nak beli nanti, ada plan nak beli nanti ke kan, kau orang boleh buat macam ni lah. Okey, ambil black tape letak kat sini. Okey, sebab ni bila setengah ada setengah customer, dia kuku dia panjang. Okey, dekat sini kan kuku panjang. Bila dia tekan button yang ni, material yang GoPro ni dia getah. Okey, dia getah. Bila tertekan-tekan dia akan terakis dan terkoyak. Itu yang tak bagus dia. Jadi dah tak waterproof lah kat GoPro tu sendiri. Okey, dan juga kadang-kadang sebab waterproof ni juga. Waterproof ni dia punya besi tu dalam ni mengakibatkan ni jugalah terakis juga sebenarnya ni. Jadi Amin dah buat semua kat GoPro Amin, semua black tape Amin tampal untuk buat jadikan satu lagi lapisan. Okey. Alright, lagi kat sini GoPro punya USB. Okey, USB-nya type C. Boleh transfer direct, ambil kabel tu masuk ke sini, masuk ke laptop, boleh transfer direct juga HDMI mini. Okey, tak guna pun selalunya. Okey, dan juga yang ini bahagian bateri. Okey, bahagian bateri ni dalam ni ada 64GB SD card. Okey, Amin bekalkan SD card 64GB. Kadang-kadang Amin bagi Extreme Pro, Extreme, macam itulah. Okey. Okey, ini bateri. Kalau perasan kat sini, semua bateri ni ada tempat tarik bateri. Ni tempat tarik bateri semua ni. Okey, nak pakai dia. Okey. Ni lambang ni, logo ni dan lambang kat sini. Ataupun penutup bateri ni, pak bateri ni dengan yang dia punya penutup ni sama. Okey, ataupun dekat atas lah sini, macam ni. Okey, tolak. Ni bila tarik bateri keluar, just tolak pakai ni je. Kalau tersalah masuk macam ni, so okay lah sebab kita tarik ini senang sikit. Macam tu je. Tapi kalau boleh jangan termasuk macam ni ya. Macam ni. Okey, dah masuk macam ni. Kalau termasuk macam ni, nanti WhatsApp Amin lah tukar. Kalau boleh jangan, kalau masuk macam ni. Tutup and then tutup dia punya.
ni pintu dia. Okey. Alright, kat sini admin akan ajar cari-cari nak guna GoPro ni ke setting mode, tapi admin tak ajar sepenuhnya. Admin akan ajar yang basic. Kalau admin ajar sepenuhnya, rasanya satu hari punya video agaknya. Jadi kita ajar yang basic saja . Okey, kena tekan button on, tekan button yang ni. Lama sikit, dalam 2-3 second sampai dia buka. Alright, dah buka. Okey, jadi nak pakai GoPro ni, setting dia boleh tukar tepi ni untuk setting dia. Okey, ataupun boleh touch screen. Sini saja. Okey, tolak je kiri kanan. And then boleh tekan tepi ni untuk tahu lebih detail lah dia punya mode apa. Sini boleh nampak lah mode-mode. Kita nak pakai mode apa, foto ke, video ke, time lapse ke. And then boleh control pakai voice control. Dekat sini ada voice control. Okey, ke on, off. Okey, on. Kalau, tapi admin tak galakkan, kalau boleh jangan gunalah sebab bagi admin tak bagus sangat. And then boleh control pakai handphone, ke handphone pakai application GoPro. Kat situ boleh control seperti macam GoPro sendirilah. Okey, untuk first admin akan ajar dari segi video. Okey, untuk video kita kan dalam ni dulu. Tekan ke sini untuk resolution. Okey, resolution kat sini kalau perasan sini ada tulis 16:9 dan juga 4:3. Kalau boleh jangan pakai 4:3 lah sebab akan ada nampak border nanti hitam nanti kiri dengan kanan, tak nanti dia bukan full screen lah. Kalau boleh pakai yang 16:9 ni. Admin settingkan siap-siap semua. Penggunaan resolution pula dia ada 4K 2.7 1080 720 lah, terpulang korang nak pakai yang mana. Cuma admin punya recommend kalau boleh pakai 1080 saja dan 60 frame per second. Sebab admin bukan tak galakkan pakai 4K ataupun 2.7 tapi problem dia kalau tak ada TV 4K pun tak boleh play juga. Okey, kalau Instagram ataupun Facebook problem, Instagram tak silap admin tak boleh support langsung. Kalau Facebook dia akan daripada 4K dia jadi 360 punya resolution, pecah pula sebab Facebook tak boleh baca dia punya file tu. Jadi nak buat editing pula kena ada PC ataupun laptop yang high spec punya PC. Jadi tak nak pening kepala, pakai 1080 pun dah cantik sebenarnya. Okey, frame per second pula pakai 60 frame per second. Hyper smooth stabilization sebab tu admin recommend 60 frame per second, sebab kalau pakai 120 dia jadi standard, kalau pakai 240 dia jadi not support lah dia punya stabilizer. Okey, kat sini FOV, field of view. Okey, dia ada wide, linear dan juga super view. Kat sini terpulang kat korang lah nak pakai yang mana. Alright, kalau standard GoPro memang orang selalu pakai wide. Kalau nak tukar linear dia macam agak petak dia punya view dia, dan juga super view dia buka habis lah. Kalau tak nak pening kepala apa benda nak kena pakai, pakai wide sajalah, memang standard. Low light biarkan auto, stabilizer biarkan auto, pro tune ni biarkan off. Kalau on, kalau korang ada basic fotografi ke videografi, korang nak setting manual, kau boleh buat. Tapi kalau korang rasa macam tak nak pening kepala, off je, biar GoPro ni sendiri yang setupkan untuk korang lah sebagai shadow auto. Ok, nak record video senang dia, tekan atas ni and then record and then tekan stop. Ok, kat sini boleh zoom. Ok, untuk video 1080 60 frame per second, dia boleh record sebanyak 3 jam 50 minit. Ok, penggunaan cukup lah sebenarnya. Ok, untuk dalam seminggu tak ada masalah sebenarnya 3 jam 50 minit, sebab rekod pun selalunya 1 minit ke 5 minit stop sambung balik macam tu lah. Ok, ni dari segi video. Dari segi looping, ni looping admin recommendkan kalau boleh tak payah guna langsung, skip terus looping ni, sebab penggunaan looping ni lebih kurang macam dashcam kereta ataupun CCTV lah. Contohlah kat rumah korang CCTV 24 jam, esoknya kalau hari tu tak ada apa-apa, esoknya dia akan override file tu, jadi dia akan rekod baru. Dia loop lah file video tu, looping lah video tu, jadi tak guna bagi admin, boleh skip terus lah. Ok, alright, untuk foto pula dia boleh rekod kat sini 999 plus kalau dia tulis kat sini. Kalau tak silap admin, angka yang sebenarnya dia boleh rekod sampai 24,300 keping. Okey, kalau dekat GoPro 5 dengan juga GoPro 6 dia ada tulis kat sini 24,300 keping untuk 64 GB. Alright, kat sini admin tak tahu kenapa 7 dia tulis 999 plus.
kemungkinan sebab HDR dekat GoPro 7 ni. Okay, alright, tekan button, nak tekan dekat gambar senang je, tekan button ni. Okay, boleh zoom juga kat sini tepi ni. Okay, boleh tukar view, nak pakai view apa, wide ataupun linear, tak ada super view. Okay, standard memang gambar orang tangkap pakai wide lah. Super photo, raw ni biar keadaan off, pro tune ni biar off, dan juga photo, super photo. Okay, super photo ni dia apa benda sebenarnya ni? Ni HDR sebenarnya, super photo ni. Okay, dia gambar dia lebih sharp, lebih detail, lebih terang. Okay, terpulang kalau korang nak guna ataupun tak. Selalunya HDR ni kadang-kadang orang tangkap gambar pemandangan. Kalau tak nak pening, okay, off saja. Okay, perbezaan dia kalau kita on dia. Okay, kita tengok-tengok gambar, dia akan tulis sini processing HDR photo. Dia akan ambil masa yang lama lah untuk tengok gambar. Kalau pakai yang biasanya, tekan dia terus shoot. Yang tadi tu lebih lama sebab dia nak hasilkan HDR lah, quality HDR. Okay, untuk selfie boleh pakai foto ni. Okay, tapi kena install application, connect dengan telefon. And then dekat telefon tu, dekat telefon tu nanti kan jadikan dia sebagai remote lah. Okay, ataupun satu lagi cara, pergi tepi ni and then cari time lapse photo. Okay, time lapse photo. Okay, settingkan dia, dia macam timer lah time lapse photo ni. Pergi ke interval. Okay, pergi sini ada berapa second kita nak settingkan dia. 0.5, 125 sampai 60 lah. Contoh Amy letak 101 second. Okay, pakai wide. Okay, raw off, protein off. Okay, okay, Amy tengah start. Okay, jadi pusing kan, kita tarik monopod jauh, nanti akan dia akan tengok gambar lah. Dia akan berlampu dan juga bernombor kat sini, menandakan di tengah-tengah tengok gambar. Jadi kita dah selfie macam ni, kita dah selfie macam ni. Jadi kita just tarik balik, kita tekan. Dia bagus dia ni, dia tak payah connect dengan pun. Jadi kita kat sini, daripada atas, daripada bawah, kita slice ke atas. And then dekat sini galeri penuh. Kalau kita tengok kat sini, galeri penuh. Ni galeri penuh semua. Okay, kita pergi tengok balik gambar tadi tu, video gambar-gambar tadi tu. Kita test ni. Okay, daripada sini kita boleh pilih kita nak gambar macam mana kita nak. Okay, dia tangkap banyak-banyak. Alright, itu daripada segi selfie. Okay, kalau nak lompat ke ataupun nak lari ke, boleh pakai burst ni. Okay, setting ni kat sini. Banyak kat sini kita boleh pakai. Dalam 3 saat 30 keping gambar, 6 saat 30 keping, 2 saat, 1 saat, 10 saat, untuk 10 keping gambar 1 saat macam tu. And then contohnya kalau admin suka lompat atau berlari, admin suka pakai 3 ataupun 3 saat 30 keping gambar. Contohnya admin nak berlari lah. Okay, jam. Contohlah depan tu jam. Okay, dia tak nak gambar sebanyak 30 keping sekali dalam 3 saat. Okay, Amy tengok balik. Okay, kita tengok balik dalam ni. And then kat sini tengok mana yang the best lah. Contoh Amy suka gambar ni, lompat ni. Jadi kat nanti, nanti dekat dalam application ataupun dekat laptop, just pilih je lah gambar tu. Itu nak lompat ataupun berlari lah. Amy recommend tak payah guna langsung night looping, tak payah guna. Dan juga night light photo pun jangan guna jugalah. Bagi Amin tak penting lah. Okay, alright. Dan juga yang dua lagi ni, time-lapse video. Okay, time-lapse video, cara guna dia eh. Okay, time-lapse video ni kebanyakan orang nak buat untuk video untuk sunset, sunrise, ataupun orang bergerak kiri kanan, ataupun orang awan bergerak laju lah. Okay, cara penggunaan dia sangat sangat senang, tapi agak leceh untuk menunggu. Okay, cara dia tekan time-lapse photo, video ni. Setting dia ada dua saja, 4K ataupun 1080. Okay, wide. And then dia punya interval. Okay, kat sini banyaklah setting-settingnya. Cuma Amy ambil yang paling penting sekali. Kalau nak buat tangkap gambar untuk video, untuk video awan, sunset, sunrise, ataupun orang gerak kiri kanan laju, pakai 5 second. Okay, and then tekan start. And then letak GoPro ni dekat mana-mana, dekat meja, dekat batu, ataupun dekat mini tripod tadi tu. Mini tripod ni just letak macam tu. And then biarkan dia dengan pegang langsung static. Make sure static. Okay, make sure static. Contoh macam ni, static. Sunset lah contoh depan tu. Ok,
Okey, lepas rekod 1 jam tekan stop. Okey, hasil 1 jam nanti dia akan dapat dia compresskan video tu jadi video lajulah. Dia akan dapat 33 saat saja. 1 jam sama dengan 33 saat. Kalau setengah jam sama dengan 16 saat. Okey. Okey. Gambar dia akan cantik lah. Video tadi tu akan cantik lah, laju. Okey. Itu dari segi time lapse video. Okey, time warp video nanti admin akan share apa benda time warp video ni. Best, memang best pakai. Nanti admin share, admin masukkan sekali dalam video ni apa benda contoh yang orang buat lah. Okey. Ya, 1080 wide dan juga punya speed. Okey, kalau nak jalan kaki, admin recommend pakai 15 kali ganda. Jadi 2 kali ganda, 5 kali ganda, 10 kali ganda dan juga sampai 30. Tapi kalau untuk jalan kaki, admin recommend dia 15 saja. Okey. 15 dah cukup bagus, sama macam yang video tu. Okey, kalau naik kereta atau motor boleh pakai 2 ataupun 5 sebab motor dah laju. Okey, nak try pakai yang lain pun tak ada masalah, 30 ke. Okey. Alright. Admin bagi tu balik atas bawah ni galeri, galeri penuh dekat sini. Okey, nak delete just tekan ya. Okey. Delete yang boleh delete. Okey, daripada atas tolak bawah. Atas tolak bawah ada voice control tadi. Beep volume. Kalau tak nak ni mirror beep ni. Alright, off je boleh off and then quick capture. Dan juga lock screen. Kalau budak-budak ke anak kanak-kanak kan, dia usik-usik ni kan, dia tak boleh buat apa-apa lah. Dia dah lock screen ni, jadi tak risaulah setting kat GoPro ni tak berubah. Tapi leceh lah, kena buka tutup, buka tutup selalu. Okay, preference ni connection dengan telefon. Kalau nak connect dengan telefon, general, voice control, touch display semua lah. Alright, semua-semua kat dalam ni. Kalau nanti dah nak pulang balik GoPro ni kat admin, just terus format dia SD card ni. Okay, format terus SD card. Okay. Untuk jimat bateri, pergi kat touch display ni, admin bagi tip. Kalau nak jimat bateri, pergi kat brightness ni, rendahkan dia punya ni lah. Kalau rasa macam nak pakai normal tak ada masalah pun. Tapi kena selalu charge bateri lah. Kalau nak tahan lama sikit, boleh kurangkan brightness tu. Okay, kalau nak connect dengan telefon, pergi connection, wireless connection, on kan dia dulu. Kalau tak nak guna, off kan. Tapi kalau nak guna, on and then connect dekat telefon. Connect to the GoPro, you have to download the app, which is that one right there. So I'm going to open it, okay? And then I'm going to go here on the GoPro 7, I'm going to swipe down, I'm going to go to preference, I'm going to go to connection, and I'm going to go to wireless on, connect to device, and then GoPro app. So then I go to connect camera, I'm going to go to Hero 7, and I'm going to go my camera is on, I'm going to click OK. Continue, connect to camera, go ahead and pair, and boom, it says right there, successfully connected. So I'm going to leave it as Hang Hero 7 Black. I agree, I'll tell legal stuff, I agree, and allow notification, because I do want it. And I'm going to say, go back to send you notification, allow it. Okay, click on this. There, I was trying to click on that the whole time. Fat finger problems. Okay, so then if I want to see what I see on my GoPro, I click on that. So I'm going to join the Hero Black. I'll tap this right here to turn the screen back on. There,